Assalamualaikum dan hai. Hari ini saya akan menceritakan tentang sejarah Menara Condong Teluk Intan. Menara Jam yang terletak di Teluk Intan Negeri Perak ini sebenarnya merupakan sebuah tangki simpanan air dan dibina oleh seorang arkitek Cina yang bernama Encik Leong Chun Chong atau lebih dikenali sebagai Uncle Achong. Selain berfungsi sebagai tangki simpanan air, menara ini juga merupakan sebuah menara jam yang masih berfungsi sehingga ke hari ini. Keunikan menara ini ialah menara ini menyerupai menara Pisa di negara Itali. Sebagai arkitek, Uncle Achong ini mendapat ilham untuk membina menara condong ini berdasarkan bangunan pagoda di negara China. Ia dibina pada tahun 1885 dengan memiliki 110 buah anak tangga dan berketinggian 85 kaki. Menara ini mempunyai 3 tingkat dan tangki air berada di aras ketiga. Diperbuat daripada keluli setinggi 16 kaki. Tangki air ini juga boleh memuatkan sejumlah 680 kaki padu air. Melalui kajian yang dibuat terhadap menara jam condong ini yang dahulunya lebih dikenal sebagai jam tinggi, terdapat beberapa tujuan menara ini dibina. Antaranya ialah sebagai keperluan memadam api sekiranya berlaku kebakaran, sebagai tangki air untuk penduduk bandar sekiranya berlaku kemarau, memperingati jasa pentadbir-pentadbir British, serta sebagai penentu waktu iaitu timekeeper dan mercu tanda bandar Teluk Intan. Setelah 10 tahun dibina iaitu pada tahun 1895, berlakunya banjir besar yang melanda kawasan Teluk Intan. Banjir besar ini menyebabkan menara ini tenggelam. Dan kerana bebanan air yang tinggi, maka bangunan ini mula condong sedikit ke arah barat. Walaupun kontraktor Leong Chun Chong berusaha membina menara jam ini dahulu, namun tidak dapat dinafikan bahawa pihak British adalah pemilik dan pentadbir ketika itu. Selepas mencapai kemerdekaan pada tahun 1957, menara jam ini secara automatiknya menjadi milik negara dan kini di bawah bidang kuasa Kerajaan Negeri Perak. Semasa pemerintahan Jepun juga, bangunan ini telah digunakan oleh askar-askar Jepun sebagai menara kawalan bagi memerhatikan musuh. Zaman kian berubah. Kini menara ini tidak lagi berfungsi sebagai tangki simpanan air tetapi masih berfungsi sebagai menara jam dengan ianya akan berbunyi setiap 15 minit. Kawasan sekitar menara telah diturap dengan batu dan dijadikan sebagai plaza untuk pelbagai aktiviti sama ada aktiviti rasmi mahupun tidak rasmi. Manakala jalan di tengah-tengah Bandar Teluk Intan juga telah dinamakan sebagai Jalan Achong sempena memperingati sumbangan Encik Leong Chun Chong yang telah membina menara tersebut. Kini bangunan purba itu mendapat julukan Menara Condong Kedua di dunia selepas Menara Pisa di Itali. Ha, jadi sekarang korang dah tahu asal-usul menara condong Teluk Intan. Jadi, tunggu apa lagi? Jangan lupa like, share and subscribe channel ini. Sekian, jumpa lagi. Assalamualaikum.